Okay, so the first file, okay everybody? Okay. Okay, and then kita ada file untuk option. So contohnya lah untuk khusus saya MTZ1024. Saya ada 6 option. Inilah pelajar-pelajar dari jabatan lain yang ambil khusus ini kan. So kita ada 6 option. Okay, so you all tahu kan the option for your khusus? Tahu ke? Ya, tahu. So if you don't know, you can go and look at the BKKP, okay? Then kita labelkanlah, so CDL peringkat khusus diikuti dengan nama khusus dan option. Contohnya option BMMB, inilah option bahasa Melayu. Ambilannya semua samalah dan di belakang semua sama. So you just copy paste saja, okay? Copy paste dan nama file sajalah. Then kita buat untuk you don't have to do yang lain dulu. Kita hanya buat 2 dulu, okay? Tapi akhirnya dalam folder ni mesti ada semua CDL untuk semua option dan untuk keseluruhannya lah. Okay. Tapi bila kita mula buat filenya, kita mula dengan folder, kita buat CDL peringkat khusus, kemudian kita buat untuk option pertama, after that we just save as only. Okay. So easy, no, you don't have to type many times lah. Okay. Kemudian kita ada satu file CCQI. CCQI ni satu sahajalah untuk khusus kita lah. Contohnya for this course lah. So ambilan Jun, Disember 2020. Okay. Dan kita ada satu lagi file iaitu laporan pemantauan CTL bagi khusus kita. Okay. Boleh faham? Okay, boleh. Okay. So this is all, semua file ni mesti dilabelkan seperti ini dan diletakkan dalam folder ni, dan folder inilah yang anda hantar kepada penyelaras jabatan anda lah. Okay. So this is cara kita melabel folder dan file dan semua file yang mesti ada di dalam folder kita. Okay. Okay. So the next step is kita nak kumpul maklumat dulu sebelum kita nak buat our CDL lah. So maklumat pertama yang kita nak kumpul ni ialah grade peperiksaan ni. Okay. This is the grade peperiksaan yang kita nak kumpul lah. So mana nak dapat grade peperiksaan ni? In our BKKP ya. BKKP. Kita kena lihat our BKKP. Go to our BKKP, buka BKKP kita ini, and then kita ada grade-nya lah. Grade keseluruhannya kita boleh lihat di analisis. Okay, di analisis ini, di muka surat analisis ini kita boleh dapat the grade keseluruhannya di sini ya. Di bawah ini grade keseluruhannya. Okay. Kemudian kita kena dapatkan grade untuk setiap option. Okay. Setiap option kita pergi ke sini dan kita klik di atas semua ini, kita nampak setiap option. Jadi contohnya inilah khusus MTS 3013 ada 6 option. Maksudnya saya kena buat 7 CDL. Satu untuk keseluruhan dan satu untuk setiap option. Jadi saya ada 7 CDL yang saya kena buat. Okay. Kemudian saya klik, katakan saya klik music ni. Klik pada option music. Keluar, saya hanya ada 2 orang pelajar saja untuk option music. Jadi saya kena catatkan grade-nya 1A+, 1A. Jumlah pelajar 2. Kemudian saya pilih option bahasa, ada 20 orang pelajar di sini. So saya kena catatkan di sini berapa A+, berapa A, saya kena kira lah. A+ berapa, A berapa, everything lah berapa. Untuk setiap option saya kena buat begitulah. Okay. Then saya catatkan lah. Saya catatkan, I can write anywhere, you can copy paste, up to you lah. Okay. So for each option, berapa grade-nya untuk for each category lah. And then untuk keseluruhan berapa. Make sure hujung ni tally lah. Make sure all this, make sure is, kalau bilangan pelajar 24 mesti ada 24 di sini lah. Kalau bilangan pelajar untuk option PKDK ni 44, jadi di akhir di sini mesti ada 44 lah. Dan jumlah ini ialah jumlah bilangan calon. So you must check all this lah. Okay. So this adalah maklumat pertama yang kita perlu dapat, yang kita dapat ni daripada BKKP kita. Okay. Boleh faham? Boleh faham. Okay. Maklumat yang kedua ialah Entrance Exit Survey, EES. Okay. Excuse me, Pak Dani.
Saya nak tanya, yang EBKKP ni kalau saya mengajar satu option saja, boleh saya dapat tengok untuk paper-paper lain? Yes. Untuk option lain maksudnya? Boleh. Yes. Before I continue, I just want to say this also. Because kita ada ramai pensyarah yang mengajar khusus ini kan. We all teach one class. Option kita mungkin bertindih. Okay. Maybe I'm teaching PKDK and seorang lagi juga mengajar PKDK. Okay. So kita buat CDL ni bukan mengikut kelas, bukan mengikut unit tapi mengikut option. So penyelaras, saya cadangkanlah this one. If sama ada penyelaras buat everything, dapatkan data dari semua orang dah buat, atau penyelaras agihkan tugas ni. Contohnya, okay, PKDK Lim yang buat, PKBK Wu yang buat, PKLK Noria yang buat. So they do that and then they give it to you lah. Dia buat CDL untuk option tu lah. So up to you. That's how you should do lah. Okay. Because some of you got a lot of options lah. Okay. Okay, so the next one that we have to collect is entrance exit survey. Yang ini go straight to your wait, 1 minute. Okay, this one kita pergi kepada items dan kita klik CDL lah. So kita akan dapat laporan CDL ni kan. It will be like this. So katakan khusus saya MTS 30131. So I have to just click on the 3031. Klik di sana dapatkan yang tick di situ. And then turun ke bawah dan klik on kira semula frekuensi. Bila kita tekan kira semula frekuensi untuk keseluruhan kursus MTES 3013 akan keluar di sini. You can copy down on your paper or you can just highlight ni, copy paste ke dalam CDL, template CDL lah. Okay. Kita buat for the keseluruhan kursus. After that, bila kita nak buat option untuk option, and then kita going pilih, katakan kita nak pilih option ni BMMB, so kita tick BMMB sahaja. Yang tick di atas tu kita kena keluarkan. Tick itu sahaja, maka data untuk kumpul option bahasa sahaja akan keluar. Kita kena tekan kira semula frekuensi sekali lagi dan data ni akan keluar, kita salin aja. So kita buat begitulah for all the option. Okay, so finally you just salin dan you just simpan macam ni lah. Kalau I quickly just jot down a piece of paper like this lah. So untuk setiap option saya dah salin entrance exit survey dan keseluruhannya juga saya dah salin daripada data tadi lah. Okay. Okay ke? Okay. Boleh faham tak? Boleh. Okay. Boleh. After that, data yang maklumat yang ketiga yang kita kena dapat ialah IPPK. Yang ini kita kena tanya setiap pensyarah yang mengajar lah. Ini ada dalam penilaian pensyarah. So dalam data itu dia ada di bahagian hujung yang memang sudah terkira lah. So you ask the lecturers and you jot it down the whole thing and you keep it lah for your subject. Okay. And then the last thing yang kita kena dapat ialah mean ini. Yang ini kita dapat terus daripada our analysis di sini ya. Analisisnya di sini ada mean markah berapa, kemudian ada mean markah untuk peperiksaan berapa, kerja khusus berapa dan mean markah keseluruhan berapa. Yang tiga nilai ni kita kena catatkanlah daripada analisis EBKKP. This one here lah. Okay, untuk our laporan CTL ni lah. Okay, so inilah 4 maklumat yang kita kena ambil dulu, simpan, lepas tu baru kita mula our CDL. Okay? Puan Rani, Ya. tanya saya boleh? Untuk yang this one, Puan Rani tunjuk mean, KK, peperiksaan, KK dan peperiksaan. Untuk yang first one, kita guna KK plus peperiksaan ke guna 3 peperiksaan saja? Which first one? Dalam break ni tu tulis KK. For this one is for the last laporan. Yang CDL everything we do the final peperiksaan. Final lah. Pekerja khusus and peperiksaan lah dua-dua sekali. Yes. Everything we use that lah. Only for this is for the different laporan lah. Okay. Okay. So now we are going to do our CDL lah. Okay. So kita
kita buka our template khusus CDL. See, we have two here, template CDL khusus dan juga template CDL peringkat program. Jadi jangan guna yang peringkat program ni lah, kita buka yang template CDL khusus ni, okay? Okay, so this is our template. Kita go to the panel dulu. Okay, this is our first page lah. Okay, if you can padam this data, you see this padam semua data dan mulakan CDL khusus baru, ada butang ni. Kalau if it works for you, then you pakailah. Tapi I think my macro is disabled, so saya tak nak enable it lah. So I don't want to do that. So I just go and type in sajalah. So MPU kan, saya nak katakan I want to do for MPZ 1024. I just type in. Di sini ialah PPISMP, okay? So PPISMP, kemudian semester ini kena pilih dari sebelah, dari drop down box ini ya. Saya pilih semester 1 tahun 1, okay? So nama program dah tukar, kod bidang tukar. Kod bidang ini, sorry, it's not MTZ, it's MTZ. Kod bidang ialah MTZ. Semester kita pilih dari drop down box. Kod khusus kita isikan MTZ 1024. Okay. Yang lain ini tak perlu buat. It's automatic later they'll fill in by itself lah. Okay. So muka surat ni lah muka surat pertama. Okay. Just change the nama program, kod bidang, semester, tahun dan kod khusus. Itu saja. Okay. Then kita pergi ke butang yang kedua, grade pencapaian. Okay. Click on grade pencapaian. Sekarang kita nak masuk grade peperiksaan. Sekarang ini kita buat CDL untuk seluruh kursus. Jadi kita nak masukkanlah contohnya MTZ. Okay. MTZ ada berapa orang yang dapat A+. Okay. So I have 5 people. 5 orang yang dapat A+. Okay. Tulis A+. A, saya ada 11 orang yang dapat A. A minus I have 18, 19, 21. Okay. B plus 23. B I have 14. B minus 7. C plus ada 4. And C ada 1. Dah finish already. And then make sure you go click outside here. Anywhere outside you must click so that it changes. Okay. Klik di sini, dia dah tukar. So you see here baik. Dia ada grade pencapaiannya, dia baik. Okay. And peratus lulus dia ada di hujung. We don't have to do anything. Itu saja. Okay. It's already recorded in the front. Okay. So kita dah siap dengan grade pencapaian. That's all. Okay. Sekarang kita pergi kepada entrance exit survey. Okay. Klik butang entrance exit survey. Okay. Okay. Sekarang kita nak isikan untuk seluruh kursus ini. Okay. Negative 4, negative 3, negative 2 tak ada. Negative 1 ada 5. 0, 36. 1, I have 48. 2, I have 165. 3, I have 265. And 4 ada 1115. Okay. And click outside there. Okay. So it shows there sangat baik. Okay. So entrance exit dah habis. Kita dah masukkan entrance exit. Then penilaian pelajar. Next one. Okay. Go to penilaian pelajar. Kod khusus automatic comes out. So sekarang saya kena masukkan penilaian pelajar untuk MTZ. So yang ini penilaian pelajar ini saya buat untuk seluruh kursus. So I have to add everything. Okay. So saya kena minta penilaian pelajar daripada kesemua orang and I have to total everything lah. Give me 1 minute. Okay, so di sini saya ada 478. Saya ada 7. 65 here. Dan okay. Yang lain kosong. Finish, klik di sebelah luarnya. Okay, dah tukar. Okay, so penilaian pelajarnya dah keluar juga. Okay, finish ready ya. Sekarang kita buat. Yeah. I can't hear you, Lisa. Very soft. KJ tak keseluruhan?
Jadi kita tidak perlu minta daripada pensyarah setiap seorang Which one? for penilaian pelajaran. Penilaian pensyarah, you must ask from the lecturers. And you also must know, the lecturers, KJ show kan, Ah, KJ kan ada dia tak punya dengar. saya ada email. Saya ada email. KJ kan ada keseluruhan. Keseluruhan. Boleh KJ bagi, jadi kita tidak perlu lagi minta daripada pensyarah. Saya dah email dah. Oh, ada tak? Ada. Nanti Saya check rasa email. yang KJ email tu tak ada pecahannya kan KJ? Dia bagi pada nama pensyarah. Lepas tu ada satu, lampiti yang satu lagi tu keseluruhan mata pelajaran MTZ semua saya dah jumlahkan. Saya bagi pada hello Cik Lim ada sini, Cik Lim. Ada. Tapi saya Okay. rasa Benda tu dah ada. Minit bersyarat dan lampiran. Dan KJ dah email ke? Saya bagi pada Cik Lim, nanti Cik Lim akan email pada semua. Oh, okay. Kalau macam tu lagi senang, kita tidak perlu lagi minta daripada setiap pensyarah supaya. Tapi KJ, But Lisa, I think yang KJ email tu tak ada data itu. Because that is our personal one. Itu yang personal. So what the lecturer should do, ni yang mereka semua mesti sudah tahu. You just put a message in the WhatsApp group. Please send me your IPPK data yang di hujung tu. 1 how many, 2 how many, 3 how many. That's all they have to send you. Just take a photo and send you. Finish. Then you can do already. Betul. Because itu personal. KJ tak hantar tu. Oh, okay. Okay? Okay. So we have to record that like I showed you just now. This is our IPPK, okay? So you have to record I got how many 5s, how many 4, how many 3. This one we want only this data. So Wu got how many each one, Lim got how many. So untuk keseluruhannya saya kena total everything. 5 jumlahkan dapat 530. 4 dapat 20. 3 dapat ni. Okay, so you have to do that. This one only kita akan masuk dalam, yang ini kita akan masuk dalam untuk keseluruhan. Untuk option, lepas tu saya ajar option PK, PKPB PKBK. Saya ajar PKBK. Saya seorang yang ajar PKBK. And then this one Wu ajar PKDK dan Noria juga ajar PKDK. And then Lim ajar PKLK. Jadi bila saya buat CDL untuk PKLK, I only put nilai Lim sahaja. Bila saya buat CDL untuk PKLK. Bila saya buat CDL untuk PKBK, saya hanya masukkan nilai saya sahaja. Bila saya buat PKDK, saya akan campur nilai Wu dengan Noria dan saya akan masukkan nilainya lah. Bila saya buat keseluruhan, saya akan ambil nilai keseluruhan. Jumlahkan semua ni jumlah, dapat ni. Okay? This is how I do it lah. Boleh? That one, then keseluruhan is the program lah, not the kursus, right? Kursus. This values here are for MTZ. These values here are for MTZ 1024. Okay, it's for kursus. Inilah kursus lah. Program is PISMP or PPISMP. Itu program lah. Okay, so this is very important. How you calculate is very important. Jadi that is why kita kena tahu option, ada berapa option, siapa yang mengajar option apalah. But if you really don't know, so you letak yang total ni pun okey lah. But if you know miss, kalau kita tahu dengan jelas siapa ajar option apa, kita boleh kira. Okay? Tapi kalau kita tak tahu, kalau kita ajarlah separuh kelas ni, separuh kelas sana, kita tak tahu dan kita hanya letak nilai keseluruhan ni. Tak apa, if it's not, doesn't tell you, never mind. Kita letak nilai keseluruhan sahaja. This is only for IPPK, ya. Okay? Okay, so kita dah masukkan IPPK sekarang dan kita dah kira finish already, okay? Sekarang kita nak buat penjajaran, okay? Okay, penjajaran ni kita kena baca satu persatu ini, okay? Sila type sama ada satu untuk ya atau sifar untuk tidak, okay? So kita bacalah satu. Saya tahu hasil pembelajaran program mana yang berkait dengan kursus kita. Kita tahu kan, so kita tulis satu, okay? By right all should be one lah, okay?
So if you want to put all one also, okay, straight away put all one lah. But anyway, just baca also lah, okay. So that is penjajaran COPO. We just have to fill in, then we can go to the next one, okay. Then the next one is pelaksanaan OBE SCL. Okay, yang ini juga kita kena baca dan kita kena tanda satu kotak sahaja dalam satu baris, okay. Like this one ah. Okay, entrance survey. Okay, what are they asking entrance survey? Kita lihat rubrik. You see this purple button here? Lihat rubrik pelaksanaan OBE SCL. Okay, kita click on that. Okay, first one is entrance survey. Kalau tidak dijalankan, kita letak 1. Kalau merancang untuk dijalankan, 2. Kalau dijalankan, 3. Kalau telah dianalisis, 4. Kalau dilaporkan, 5. So kita nak letak berapa ni? Go back ya. Berapa? 3. 3. Kenapa? Telah dijalankan. 5. Kita telah jalankan. Kita sudah pun analisis. Kita dah dapat datanya kan? Oh, Sekarang kita sedang laporkan. 5. 5 lah. Yes. Wah, So kita letak 5 je lah, senang. Semua 5. yes. Semua 5 So kita click on this drop down box ni, pilih arrow-nya, okay 5. And then the second one, kesedaran pendidikan berasas. Kita bacalah satu persatu. If you don't know what is it, go back to the rubric dan kita baca what is it lah. So kita tahu pelajar kita terlibat, engaged. 5. So kita pergi dan pilih 5. Okay. This one also everything is 5 I think lah for everybody ya. So but anyway tolong baca lah, jangan just letak lah. Okay, tolong baca and then you tick finish. Okay, bila dah habis, okay I have to tick di sini. Kalau tidak dia tak keluar nanti ya. 1 minute ya. Okay, semua dah okay. Finish. Okay, then semua dah habis, kita balik kepada panel kawalan kita. Okay, sekarang kita lihat panel kawalan kita, dia telah masuklah everything. Grade pencapaian kita, exit, entrance, penilaian pelajar, penjajaran pelaksanaan. So hasil pembelajaran program dicapai pada tahap 4.40, sangat baik. Ini untuk keseluruhan kursus. Okay, and then kita akan buat yang sama untuk, so kita save ni. Okay, bila dah buat kita save file, save as. Okay, tadi kita save macam mana? CDL, peringkat, kursus, nama kursusnya, kemudian ambilan Jun 2020, kemudian untuk Disember 2020. Okay. So kita save ini dulu, okay. Okay, I'm saving in my folder lah. You save anywhere you want. Okay. So dah save ready. Now I'm going to do the next one. Sekarang saya nak buat untuk, I just choose for one option lah. Saya katakan saya nak buat option saya nak buat option PKDK, okay? PKDK. Ni this option lah. Yang lain semua sama kan? Khususnya sama, semester ni sama, nama program sama, RPG sama. So all done ready. So tak perlu buat lagi ya. So we go to grade pencapaian. Okay, sekarang saya kena buat grade pencapaian untuk PKDK. Okay, so PKDK I have to change this lah. So PKDK A is 1, A plus 1, A 4, A minus is 14. Ini saya dapat daripada EBKKP. Okay, I pilih option PKDK and saya kira one by one. Okay,
I don't know if there's any other way of doing it. Mas kira ni, okay? And this is one, okay? Finish. Then klik di luar. Jangan lupa klik di luar supaya dia tukar, okay? So we got this. Then masukkan entrance exit survey untuk PKDK, okay? Untuk PKDK, we have 5 here, 36, here's 39. 39, this is 146. 126, and this is 484, okay? Klik di luar, dah habis this entrance exit survey. And then penilaian pelajar untuk PKDK. Okay, yang ini saya kena, PKDK ni diajar oleh untuk kelas J1.2 and J1.4, okay? So Puan Wu dengan Cik Noria, jadi saya kena gabung ni, okay? So I take Noria's one, this one okay, saya kena gabung ni Puan Wu dan Noria berapa ni? 567 plus 153. That is 720. 720 Ya. 67 plus 153 yes, 720, okay. And then 4 ialah 37 tambah dengan 12, okay. Jadi kita ada 49. 49 and then 3 is 12 2 je kan. So go back to our CDL, okay. So di sini saya ada 720, 39 dan 12 yang lain 00. So klik di sebelah luar, okay, finish already. Okay, yang ini sama tadi kita buat kan, ini semua sama, tak perlu buat lagi lah. So OBL tadi kita dah save ni, so no need. So don't forget, go and save as, okay, save as. Namanya sama kecuali kita nak tambah option. Ini option PKDK so kita tambah option PKDK underscore, finish already, okay. We just tambah saja optionnya dan kita save, already saved already, okay. So if we look at the panel kawalan, okay, so you see the nilai di sini dia berubah, okay. So nilai ini berubah untuk setiap option dan juga untuk keseluruhannya. Later we need to put this in the report lah. So kita dah habis untuk option yang pertama. Sekarang same thing, I change everything, isi tiap butang, save as sampai saya selesai everything. That is CDL. Boleh? Cubalah nanti. So see, as long kalau kita dah ada grade-nya dari BKKP, kalau kita dah catatkan everything, entrance exit survey kita catatkan, penilaian pelajar kita catatkan, then only kita start isi lah. Okay. Get everything ready, then only we start isi lah. So it's like that, okay. So kita hanya save as saja. So kita akan dapat semua file kita, okay. So kita dah habis dengan CDL, okay. Okay, so finish already this one. Sekarang kita nak buat CCQI Okay, so bila kita dah save as, kita akan finish everything lah. Kita boleh buat ni dalam masa 10 minit. As long kita dah dapat all the maklumat all this dalam masa 10 minit dah boleh habis all this, okay. Okay, after that kita nak buat CCQI. So kita masuk ke dalam template kita. So we have CCQI, okay. So kita buka ni CCQI, very easy, satu saja. Okay, so kita tukar ni, okay, tukar maklumat IPG, kampus ilmu khas, okay, jabatan ni tukarlah, kena tulis jabatan dengan penuh lah, jabatan kita, okay, what is our jabatan, Sains, teknologi, kejuruteraan. Betul? Puan Rani ada program already, no? Oh, I see. Okay, copy paste. Okay, so this program is PISMP,
PPI SMP. Semester kita pilih dari drop down box. Semester 1 tahun 1, bilangan pelajar ialah 86, kod kursus MTZ 1024. Okay, then this one tahap CDL khusus issue, ada issue ke? Kalau ada tulis ada, kalau tak ada tulis tiada lah. Habislah CQI kita, CQI. Okay, then save as, save as, how do we save this? CQI khusus MTZ 1024 underscore ambilan Jun 2020 underscore December 2020. Okay. I want to save inside here. Okay, save already, done already Okay, so it's inside here. Tadi saya dah save di sini CCQI. CCQI MTZ dah ada, okay. So kita dah habis CDL dan kita dah habis CCQI bagi MTZ and then yang terakhir yang kita nak buat ialah laporan ni, laporan pemantauan CTL, okay. So this is the template ni, laporan pemantauan CTL, inilah contoh yang diberi kepada kita. So we just follow that only. So kita ikut dan tukar perkataan yang sesuai saja. Laporan pemantauan melalui all this follow, January hingga Mei ni tukar kepada Jun, Disember. Yes, Jun hingga Disember, Jun hingga Disember 2020. Okay, tahun dan semester. Ini kita kena tukarlah versus minus tahun 1, semester 1, ambilan Jun. So kena baca dengan teliti dan tukar everything. So tukar ada bidangnya nanti kita buat lah. Bidangnya tukar, bidangnya minus matematik, elektif terasa. Untuk saya, I think bidang elektif terasa. Elektif teras, kemudian nama khusus dan kod khusus kita tukar nanti, and then this one, yang ini rumusan data pemantauan ni, ini daripada panel, this is from here, see there, I just take one person. From this first page, grade pencapaian 3, entrance exit 4, penilaian 5, penjajaran 5, pelaksanaan 5 dan hasil pembelajarannya ialah 4.40. Okay, yang itu yang kita nak masukkan dalam our report di sini. Okay, so grade-nya tadi ialah 3 dan ES 4. So kita akan tukar ni lah, ikut panel tadi panel muka depan tadi 555, just now was 4, kalau 4 is 4 lah, after later I check lah. Okay, then min kerja khusus, ini yang kita ambil daripada analisis kita tadi, kita kena ambil daripada analisis tadi min kerja khusus, this one from here, min markah kerja khusus, min markah peperiksaan dan min markah kerja khusus dan peperiksaan, kita masuk di sini. Okay, and then kita baca ni lah dan tukar saja di mana perlu. Secara keseluruhannya data menunjukkan bahawa pencapaian CLO bagi khusus MTZ 1024 adalah berada pada min berapa? Min ini ialah pencapaian CLO keseluruhan ni. So kalau 4.00 kita tukar di sini 4.00. Okay, and then everything lah, dapatan OBE pada OBE kita lihat ialah 4. So kita 5, jadi kita tulis 5. So everything we follow lah, follow. Then everything perlu isi semua markah exit. Yang lain semua tinggalkan lah. If yours is take home test, tulis take home test di sini lah. If yours is ujian summative, ganti ni dengan ujian summative. Finish then save as itu saja. Okay, something else. Rumusan laporan penambah baikkan kualiti, ini isu kalau tiada tulis semua tiada lah. Yang ini we just follow saja everything, just tukar di mana perlu untuk data kita daripada CDL. Okay, this is our laporan pemantauan CTL, then save lah.
Okay, so we finished. Boleh?